Yang kedua, bekerja minimum 3 bulan. Untuk yang mereka bekerja kurang daripada setahun, kita galakkan ada surat pengesahan daripada majikan ataupun kita panggil surat confirmation letter. Syarat yang ketiga, perlu gaji minimum RM1,000, gaji basic minimum RM1,000. Itu syarat utama lah. So apa dokumen yang diperlukan untuk memohon? So ada 3 dokumen yang diperlukan. Pertama, IC depan belakang. Kedua, slip gaji yang terkini. Ketiga, bank statement. Okay, bank statement ni yang penting, bank statement tu kita nak nampak transaction gaji dengan bank statement tu sama. Okay, so boleh layari website kami ansuranmudah.com. Ada beberapa persoalan juga biasa kami dapat. Pertama, mereka akan tanya bagaimana jika mereka yang gaji cash. Okey, untuk yang gaji cash, dokumen ada dokumen tambahan. Selain slip gaji, IC dan bank statement, mereka juga perlu kemukakan KWSP statement ataupun EPF statement. Itu menunjukkan walaupun mereka gaji cash, tapi company ada membuat caruman KWSP. Okay. Soalan-soalan lain biasanya kami dapat, kedai di mana? Okay. Kedai kami di Ampang, Taman Cempaka, bertempat di Axis ataupun Fiesta Shopping Mall. Dekat laman web kami ada maklumat, boleh visit laman web kami. Okay. Soalan-soalan lain yang biasa orang tanya, kawasan mana yang boleh memohon? Okay, bermasa ni yang boleh memohon seluruh Semenanjung daripada Perlis sampai ke Johor lah. Okay, bagaimana yang mereka tinggal di luar Lembah Kelang? Okay, untuk mereka yang luar Lembah Kelang, kami boleh, jika permohonan anda lulus, kita boleh post barang tu ke rumah anda lah. Alright, lain-lain soalan boleh hubungi kami laman web Ansuran Mudah. Klik mohon di sini. Di sana ada beberapa pegawai kami akan melayani anda pertanyaan anda. Alright. Okay, terima kasih. Cut.